Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, been mistaken now. I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel. Tekno Iqmal, untuk Nupu Star, semoga dimurahkan rezeki. Habis dia ada ex-Mozart tu. Macam mana ex-Mozart tu? Okey ke juga? Okey, XYZ ni tak lama ni. Mantap eh, XYZ. Okey ke jiran Matai? Eh? Okey ke? Eh, okey je bang. Okey sejak. Okey sejak. Kejar bang. Eh, tahu bang. Macam orang je kat dia tu, orang ke dia? Orang-orang, ninja ni orang. Wah, jadi ninja we, ninja terang, jai. Terang bertiga kejar orang ni. Nope. Awak ni seorang, Nan. Kutemukan bunga ini setelah. What up Kai, thank you. Boleh-boleh terus, jalan terus. Habis lagi Zek. Habis dah. Buat ni semua ni. Buat ni? Hmm. Buat semua ganas! Eh, gurun tiga tu bukan buat tu. Gurun tiga, gurun tiga. It's orang, it's orang. Kat mana lah? Gurun tiga. Gurun tiga. Not one. Baiklah jiran matai. Mana siap? Berat weh. Peron. Dia memeronkan diri dia. Dia bersetubuh dengan rumput. Ya, bersetubuh. Okay. Dia bersetubuh. Siap. Dia okey ke ni? Okay. Sila selesai, 5 orang. Dari Kasim Din. Mungkin lah kot. Oh, dia nyampung ada? Tunang okay. Saya. Yo, okay, Allah, okay, lama okay, tunang. Siapa bertunang? Yo, dia nyampung ada. 6cm. Dia nanti masuk bilik. Nanti masuk bilik. Dekat ni je, dekat tempat sniper ni. Kiri kanan ni. Baby. Ya yo. Yo Allah, Tain Zawung je bunuh kau ni. Hey, thank you Izzadid, Farah, Diana, hi, hello. Tertelah dimiliki. Wih, ya Allah, masuk lobby sahwi. Tolong, help. Yeah. I'm coming. Ini yang seramai. Ramai je, Zai. Beramai je. Ramai. Boleh push ke Zerai? Boleh. Kiri ada orang? Bola kiri. Ini berapa kali turun naik? Turun naik tangga ni, setan betul lah. Oh, tempat. Enemies ahead. Tu, dekat batu tu. Enemies ahead. Takik ke Zerai? Tak apa-apa. Zerai? Kau scope tadi A ke? Mati. I miss you, baby. I miss you, baby. Ada orang prone, ya ke? Yang prone tadi rugi tu. Ya ke? Tak nampak. Mata saya dah rosak, guys. Mata fokus ke depan lah. Tengah depan je. Atas bukit prone. Ya ke, dek? Tak nampak, dek. Saya ni... Nice one. Hey, kau ni nak cakap lah, tapi jadi ramai di. Jadi, undui. Di sapu semua. Undui. Okay. Astaga. Alah, beruk lah mainan. Mata breaking. Toilet jap, guys, ya. Kita... Dah terkencing jap. Olah! Thank you!
Farah Diana, Sharon, thank you. Nur Naufal, thank you. Gila, sejak bila reflex saya begitu padu, tiba. Yeah. Watch out. Eh, dia tolong aku bunuh ke betul? Ada orang. Ada orang lain, ada orang lain. Apa saya? Abis. Alah, ramai kenapa ramai pula sini? Aduh. Seberang. Dia ni, dia atas bukit ni je, tembak dia orang. Dekat Watch Tower tu ada? Watch Tower pula. Apa? Jadi, thank you. Semua guna rezeki. Thank you for the star ni. Air dah suluk. Apa? Member dah mati pun semua. Cepat tu balik. Ni last guys ni, diorang semua ni. Pergi kat kau dulu lah. Sekejap. Sekejap, aku rasa aku boleh kot. Boleh ke? Thank you Aisyah, notify. Aku buat rotation sekejap. Berapa orang saya? Lagi 2 orang. Last man. Itu mana saya? Lagi seorang aku tak tahu. Atas bukit ke? Thank you. Atas bukit kot. Atas bukit. Ada atas bukit. Tak ada pun, tak dengar step pun. Ya Allah, aku frame teruk kan sini. Itu mana lagi dah seorang? Tak ada pun saya. Hei, dia pelik. Jadi 2 orang atau ni? Ya Allah, lagi tank. Hei. Najo. Apa? Tak bodoh saya. Watch out. Alah, kotak punya gunfrag lah. Dia masih dalam pondok ah. Okey. Be. Mati. Last guy belakang kau belakang. Belakang ni je. Jari keras lagi ni. Kau rasa ini saya. Aku dah baru nak cakap dia seberang. Watch out. Itu tu. Babu. Om. Ah. Mantap.
Aduh, kena boom, kena tu, mampus dia. Meninggoy saja dia, tak boleh buat apa-apa dia. Wake up, yeah.